Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya mohon maaf atas kelewatan datang ke Masjid Al-Azim, masjid yang penuh dengan barakah ini, karena perjalanan yang tidak dijangka. Yang kedua, masih bersempena dengan bulan Syawal. Kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala terima amal ibadah kita bulan Ramadan al-Mubarak. Dan saya ucapkan minal aidin al-faizin, kullu aam antum bikhair, taqabbalallahu minna minkum salihal a'mal insyaallah. Yang ketiga, ucapan terima kasih kepada pihak masjid yang memberikan ruang dan peluang serta tempat untuk bersama-sama kita mengimarahkan rumah Allah Subhanahu wa taala di malam yang penuh dengan barakah, sebagai pembukaan kepada majelis ta'lim yang akan diadakan di masjid yang penuh dengan barakah ini. Harapan kita mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita istiqamah menghadiri majelis ilmu, karena menghadiri majelis ilmu lebih baik di sisi Allah Subhanahu wa taala berbandingkan daripada menghadiri 70 jenazah, lebih baik daripada menziarahi 70 orang sakit. Menghadiri majelis ilmu dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih baik daripada menghadiri 70 jenazah. 70 jenazah fil hadis, orang kalau menghadiri solat jenazah diberikan oleh Allah 1 qirat. Kalau menghantarkan sampai ke kubur diberi 2 qirat. Kita dalam suatu hari tak larat nak bagi 70 jenazah, tapi menghadiri satu majlis ilmu lebih baik daripada menghadiri 70 jenazah. Tak cukup itu, menghadiri majlis ilmu lebih baik daripada menziarahi 70 orang sakit. Kita pun tak pernah dalam satu hari menziarahi 70 orang sakit. Menghadiri majlis ilmu lebih baik daripada kedua-duanya. Apa sebabnya? Sebabkan ilmu ini warisan Rasulullah. Sebabkan dengan ilmu seseorang yang awalnya tidak tahu menjadi tahu, yang awalnya tidak bersemangat beramal, dengan ilmu akan beramal, yakni yang memberikan penerangan kepada hati dan juga kepada minda. Oleh sebab itu, itulah warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu ilmu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menggolongkan kita dalam golongan orang-orang yang mencari ilmu dan mengambil manfaat daripada ilmu. Kun aliman, kata Nabi, jadilah kamu orang alim. Au muta'alliman, atau jadilah kamu orang yang belajar. Au mustami'an, atau jadilah kamu orang yang mendengar ilmu. Au muhibban, atau jadilah kamu pencinta kepada ilmu. Kalau tak boleh jadi orang berilmu, jadi orang yang belajar. Tak boleh jadi orang yang belajar, jadi pendengar. Tak boleh jadi pendengar, jadi pencinta. Wala takun khamisan fatahlak. Kamu jangan jadi yang kelima, kata Nabi, kamu akan binasa. Apa yang kelima? Bukan berilmu, bukan belajar ilmu, bukan mendengar ilmu, tak suka kepada orang yang belajar ilmu atau kepada orang berilmu, maka ini adalah kebinasaan bagi seorang tersebut. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menggolongkan kita dalam golongan orang berilmu, belajar ilmu, mendengar ilmu, dan juga mencintai ilmu. Amin, Allahumma amin. Setelah berfikir apa agaknya kitab panduan yang akan menjadi pegangan bagi kita dalam majlis ini, maka terilhami untuk membaca kitab sirah dan dipilih kitab Fiqhus Sirah. Fiqhus Sirah ditulis oleh Profesor Dr. Muhammad Said Ramadan Al-Buti daripada Syria, daripada negeri Syam. Yang menarik daripada kitab sirah yang ditulis oleh beliau, ianya bukan hanya sekedar penceritaan sahaja, tetapi
dipetik hikmah dan pelajaran pada setiap kisah yang terjadi pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kerana pada hakikatnya di dalam penceritaan tentang sirah Nabi adalah mengambil hikmah dan juga pelajaran. Dan itulah kenapa Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an meletakkan surat dinamakan surat kisah, surat cerita. Ada surat namanya surat Al-Qasas, yakni cerita-cerita. Apa sebab Allah Subhanahu wa taala meletakkan di dalam Al-Qur'an surat yang namanya surat cerita, surat kisah, dan diceritakan oleh Allah berbagai macam cerita. Tidak hanya para anbiya yang Allah ceritakan dalam Quran, tapi diceritakan para aulia, orang-orang yang saleh. Diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala, bahkan penceritaan tentang Firaun pun diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pun juga diceritakan oleh Allah. Tak cuma manusia yang Allah ceritakan dalam Quran, kisah binatang pun juga diceritakan oleh Allah. Apa di sebalik penceritaan itu? Allah Maha Agung, Maha Bijaksana, Maha luas ilmunya. Cerita pasal semut, cerita pasal nyamuk, cerita pasal lembu contohnya ya. Kita dalam Quran ada surat namanya surat semut, ada surat namanya surat lembu. Diceritakan juga tentang nyamuk di dalam Al-Quranul Karim. Diceritakan juga pasal anjing di dalam Al-Quranul Karim. Agaknya untuk apa diceritakan itu? Burung hudhud pun juga diceritakan oleh Allah. Kalau tidak ada di sebalik penceritaan itu hikmah, maka tak ada makna pada penceritaan tersebut. Oleh sebab itu Al-Quranul Karim memberikan penjelasan kenapa Allah bercerita tentang kisah. Katanya dalam Al-Quran, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, sesungguhnya terdapat pada kisah-kisah mereka itu pelajaran. Ini kisah para anbiya, kisah para rasul, ada pelajaran bagi orang yang berakal. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan demikianlah kami ceritakan kepada kamu wahai Rasulullah Muhammad kisah-kisah para nabi dan rasul, ma nuthabbitu bihi fuadak wa kullan naqussu 'alaika min anba'ir rusul ma nuthabbitu bihi fuadak. Kami ceritakan kepadamu wahai Rasulullah Muhammad kisah-kisah para rasul untuk memantapkan hati dan jiwa kamu. Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang kisahnya Firaun, sampai jasadnya dikekalkan oleh Allah sampai hari ini. Orang boleh pergi tengok pun juga, ya kan? Orang pergi tengok jasad Firaun, mungkin hanya tengok saiznya, mungkin hanya tengok bentuknya, ya kan? Tapi bagi kita sebagai seorang yang beriman, melihat, kalaupun tidak melihat jasadnya Firaun, tetapi meyakini akan adanya jasad Firaun sampai saat ini yang sudah ribuan tahun beliau Firaun dalam museum. Allah Subhanahu wa taala berfirman, al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayah. Hari ini aku selamatkan, aku kekalkan jasadmu wahai Firaun. Al-yawma nunajjika bi badanika. Hari ini kami selamatkan jasadmu wahai Firaun. Firaunnya sudah mati waktu itu. Ya, jasadnya mati, ruhnya hidup. Ruhnya masih hidup di alam barzakh, sedang menikmati nikmatnya azab kubur. Ya, al-yawma nunajjika, hari ini aku selamatkan kamu wahai Firaun, bi badanika, badan kamu nih, bi badanika, badan kamu. Apa tujuannya? Litakuna liman khalfaka ayah, agar supaya menjadi pelajaran kepada generasi setelah kamu. Yang nak sombong, tengok jasad Firaun. Yang nak mengaku dirinya Tuhan, tengok jasad Firaun. Dengan demikian akan mengingatkan kepada Allah Subhanahu wa taala melalui kisah-kisah yang diceritakan oleh Allah di dalam Al-Qur'anul Karim. Demikianlah hikmah daripada penceritaan, demikianlah hikmah daripada sirah, demikianlah hikmah daripada kisah. Jadi
mengkaji mendalami sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam ianya bukan hanya sekedar cerita yang sedap untuk didengar, melainkan ingin mengambil iktibar dan juga pelajaran daripada setiap cerita dan kisah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syekh penulis di sini memulakan dengan memberikan mukaddimah dan membezakan antara cerita itu sebagai sejarah atau cerita itu sebagai sirah. Ya, kita kalau di sekolah dan sekolah agama ada subjek namanya subjek sirah. Ya, sirah Nabi. Dan tidak dikatakan sejarah Nabi. Walaupun kontennya itu lebih kurang sama, penceritaan tentang Rasulullah, tapi kenapa secara spesifik untuk cerita Nabi dikatakan sirah? Adakah salah untuk nak menyatakan cerita tentang Nabi dengan sejarah Nabi? Boleh saja, tetapi penamaan terminologi sirah itu digunakan mempunyai maksud tersendiri sehingga adanya kelainan sejarah Nabi dengan sejarah-sejarah selain Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa perbezaan? Apakah kelainan mengkaji sejarah Nabi, sirah Nabi dan juga sirah-sirah atau pengkajian tentang sejarah-sejarah selain daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kita dalam sejarah macam-macam yang kita kaji, sejarah kemerdekaan, sejarah pahlawan fulan, sejarah tentang orang yang menemukan cahaya, orang yang menemukan gravitasi bumi, atau sejarah tentang fulan dan fulan. Kalimat sejarah itu berbeza dengan kalimat sirah. Sirah ini lebih kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan perbezaannya adalah kita mengkaji sejarah orang selain baginda Rasulullah, tiada yang lazim bagi kita untuk mengikuti orang tersebut. Kalaupun kita mengikuti sejarah dan biografi sesiapa yang kita baca, ianya adalah menjadi satu anjuran sahaja kalau itu adalah hal yang baik dan bukan merupakan satu kewajiban. Kerana orang yang kita kaji sejarahnya tidak memiliki otoriti untuk diikuti, tidak memiliki kesucian untuk kita wajib mengikutinya karena dia manusia biasa. Tetapi yang membezakan Nabi ketika dikaji sejarah dan kisahnya berbandingkan orang lain, Nabi ini adalah mendapat keistimewaan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Nabi ini memiliki keistimewaan ismah dari Allah Subhanahu wa taala. Ismah maknanya dilindungi daripada salah dan silap. Tak ada salahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Keistimewaan sirah untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam mengandungi arti tauladan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga mengkaji sirah Nabi bagi kita umat Islam adalah mengkaji tentang Islam. Berbicara tentang Islam tidak akan mungkin kita paham tanpa kita mengkaji sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak akan difahami Islam tanpa kita mendalami sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang ingin memahami Islam hanya dengan tekstual sahaja, rukun Islam begini, tanpa kita mengkaji macam mana Nabi menginterpretasikan tentang Islam, maka orang akan keliru memahami tentang Islam. Oleh sebab itu, yang perlu untuk kita pahami perbezaan mengkaji sirah Nabi dengan sejarah sesiapapun selain Nabi adalah mengkaji sirah Nabi, mengkaji kepribadian Nabi, mendalami sejarah Nabi, mendalami cerita Nabi adalah ingin memahami Islam. Nabi itu adalah Islam, Islam itu adalah Nabi. Keduanya tidak dapat dipisahkan. Tidak akan mungkin orang akan paham Islam tanpa mengkaji sirah Nabi, dan tidak akan mungkin orang memahami Nabi melainkan akan memahami tentang Islam yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan yang pertama kita perlu ingin
ambil perhatian daripada pengkajian tentang sirah adalah mengkaji tentang Islam melalui kehidupan sirah, sejarah kehidupan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang pertama ya. Jadi kalau mengkaji sirah Nabi itu mengkaji Islam, bermakna kita ingin memahami Islam melalui sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selain daripada Nabi, kalau cerita para khulafa ar-rasyidin contohnya, ianya adalah cabang daripada sirah Nabi. Mana ada khulafa kalau tak ada Nabi? Dan dalam hal ini sejarah para khulafa cabang daripada sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perkara yang kedua yang perlu untuk kita ketahui, kenapa kita perlu mengkaji sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua adalah menjadikan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita kaji sirahnya sebagai tauladan, sebagai contoh, sebagai ikon, sebagai ikutan. Manusia dicipta oleh Allah mempunyai sifat semula jadi ingin mengikuti dan ingin meniru. Maka Allah Subhanahu wa taala memenuhi hasrat dan fitrah manusia di dalam kecenderungannya untuk mengikuti. Allah lantik seseorang yang menjadi nabi supaya menjadi ikutan kepada seluruh manusia. Sifat manusia suka mengikuti. Maka Allah jadikan untuk kita seorang yang layak untuk diikuti. Kalau tidak, maka masing-masing akan pilih ikutannya sendiri. Satu ikut si fulan, satu ikut faltan, satu ikut siapa, Allahu a'lam. Tapi kalau Allah sudah lantik, ini ikutan kamu, maka tiada pilihan bagi kita untuk mengikuti selain daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh terdapat pada pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tauladan yang baik. Oleh sebab itu as-sahabah amat memahami tentang kepribadian Nabi, tentang status Nabi, sehingga as-sahabah ini menyikapi Nabi bukan hanya diikuti perkataan dan perbuatannya. Segala hal yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang terkadang di luar punya kawalan pun itu juga diikuti oleh sahabat, karena mereka memahami ini ikon, ini ikutan, ini yang perlu saya meniru. Sehingga kepada hal-hal yang nampaknya sukar untuk kita buat, tapi dibuat juga oleh sahabat. Apa contohnya? Masing-masing daripada kita ini punya selera, dan amat sukar kita memaksakan selera dengan selera orang. Orang suka kopi setengah manis, ada orang suka kopi manis. Takkan ada dipaksakan yang satu kepada yang lain. Ini orang suka tom yum, satu suka kari. Yang namanya selera ini adalah bukan dia buat, bukan dia create. Memang dah sifat semula jadi selera itu. Bagi sahabat Nabi, mengikuti kepada Nabi termasuk kepada seleranya. Anas bin Malik pernah menghidangkan makanan di hadapan Nabi. Dalam makanan itu ada labu. Maka Nabi terus ambil labu dan Nabi potong-potong, lalu Nabi makan. Anas bin Malik mengatakan, mula dari itu, yakni mula aku nampak Nabi suka makan labu, aku pun suka makan labu. Anas bin Malik dalam cerita ini mengaitkan sukanya pada makanan, seleranya pada makanan dengan selera Nabi SAW. As-sahabah bernama Abu Ayyub Al-Ansari menghidangkan makanan, dan itu ada bawang, pada makanan itu ada bawang putih. Maka Nabi tak makan. Katanya, aku berbicara dengan makhluk yang kamu tidak nampak, yakni berbicara dengan malaikat Jibril. Maka Nabi tak mahu ada bau mulut yang tidak sedap kalau makan bawang. Maka Nabi tak makan. Kata Abu Ayyub, mula daripada itu aku tak mahu makan bawang putih. Diikutkan seleranya dengan selera Nabi SAW. Sahabat bersikap demikian.
Nabi menziarahi seorang bernama Sa'ad bin Ubadah. Sa'ad bin Ubadah sakitnya sakit tenat, maka Nabi menangis karena kasihan. Sahabat bersama Nabi waktu itu ada Abdullah bin Mas'ud, ada Abu Bakar Siddiq, dan ada 2-3 orang lagi bersama dengan Nabi. Masa masuk itu biasa. Ketika Nabi tanya bagaimana keadaannya Sa'ad bin Ubadah, dikatakan sedang sakarat, sedang nazak, maka Nabi menangis. Sahabat yang lain ini tengok Nabi nangis, dia pun menangis juga. Ianya memberikan kepada kita satu gambaran bagaimana sahabat ini menempatkan Nabi, sehingga dalam hal yang bersifat kebiasaan, fitrah, kepada hal yang bersifat di luar kawalan, sahabat itu pun juga mengikuti kepada Nabi SAW. Apatah lagi sunnah perbuatannya, apatah lagi sunnah perkataannya, pastinya adalah menjadi keutamaan bagi mereka para sahabat untuk mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Kalau kamu cinta Allah, ikut aku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Allah akan cinta kepada kamu. Dan perkara yang kedua, kenapa kita belajar sirah adalah untuk menjadikan Nabi sebagai ikutan kepada kita. Kalau Nabi ini menjadi ikutan kepada kita, maka tidak ada objection daripada kita tentang apa saja yang dibuat oleh Nabi. Kita mengikuti kepada baginda Rasulullah SAW. Perkara yang ketiga, kenapa kita perlu mengkaji sirah, atau apa perbezaan sirah dengan sejarah? Ya, tadi kalau saya katakan, kalau sejarah siapa saja yang kita cerita, kita tak wajib untuk ikut, tapi Rasulullah wajib. Apa sebabnya? Disebabkan Rasulullah adalah Islam. Yani nak mengetahui tentang Islam melalui Rasulullah SAW. Yang kedua, beliau adalah ikutan yang dipilih oleh Allah untuk kita. Yang ketiga, sirah ini dijadikan sebagai satu alat untuk memahami firman-Nya Allah Subhanahu wa taala, untuk memahami Al-Qur'an melalui sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana kita akan memahami cara berwudu, cara salat, cara haji, kalau bukan melalui praktikal Nabi sallallahu alaihi wasallam? Allah berfirman dalam Al-Qur'an, aqimus salata li dzikri, tunaikan salat untuk mengingati aku. Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Salat itu kewajiban untuk kamu yang ditetapkan waktunya. Kewajiban melakukan salat ada dalam Quran. Praktikalnya macam mana? Daripada mana kita akan memahami salat? Ada takbir, ada baca Fatihah, ada ruku, ada i'tidal, ada sujud, apa yang patut dibaca, kalau bukan daripada praktikalnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah mewajibkan kepada kita berzakat. Perintahnya dalam Quran hanya zakat. Berapa kadarnya, berapa nisabnya, macam mana caranya, daripada mana kalau bukan daripada praktikal Nabi SAW. Allah mewajibkan kepada kita untuk haji, mewajibkan kepada kita tawaf dan juga sa'i. Macam mana nak tawaf? Pusing kanan ke, pusing kiri ke, mula daripada rukun Yamani ke Hajar Aswad ke rukun Syami, rukun Iraqi. Daripada mana kita nak mula? Daripada perbuatan Nabi SAW. Demikian dengan sa'i juga. Daripada mana kita akan tahu? Juga daripada perbuatan Rasulullah SAW. Dengan demikian, Quran tidak dapat difahami kecuali melalui sirah Nabi Muhammad SAW. Dengan demikian, mengkaji sirah adalah wasilah untuk memahami Al-Quran Al-Karim. Ini yang ketiga. Yang keempat, apa hikmah kita mengkaji sirah baginda Rasulullah SAW? Yang keempat adalah untuk menambahkan wawasan kita di dalam memahami hukum, di dalam memahami akidah, di dalam memahami akhlak. Hukum, hakam, akidah dan juga akhlak mempunyai hubung kait yang rapat dengan sirah Nabi Muhammad SAW.
di dalam menyikapi kepada orang bukan Islam. Tanpa adanya sirah, penjelasan daripada Rasulullah, maka seseorang mungkin akan menyikapi atau pasti akan menyikapi orang bukan Islam dengan sikap yang keliru atau dan salah. Tak cukup berbuat salah, mendakwa dirinya benar, seakan-akan orang yang berbuat demikian represent kepada Islam di dalam menegakkan Islam terhadap orang bukan Islam dengan cara tanpa berkonsepkan sirah Nabi Muhammad SAW. Bagaimana sirah Nabi kepada orang bukan Islam? Di dalam Al-Quran banyak disikapi oleh dalam Al-Quranul Karim tentang ayat-ayat yang ditujukan kepada orang bukan Islam. Dan orang bukan Islam dalam hal ini ada beberapa peringkat. Ada orang bukan Islam namanya kafir harbi. Orang bukan Islam kafir harbi, yakni golongan orang kafir yang memerangi kepada orang Islam, memerangi kepada Islam. Maka ini ada sikap tersendiri. Ada namanya kafir dhimmi, orang bukan Islam tapi hidup di bawah kawalan orang Islam. Maka ini ada sikap tersendiri yang berbeza dengan yang pertama. Ada kafir namanya kafir mu'ahad. Mu'ahad, orang kafir yang hidup di negara lain, mempunyai hubungan baik dengan kita, dengan negara kita, ada hubungan baik kejiranan, maka ini namanya kafir mu'ahad. Ada perjanjian damai, hak kejiranan, kita tidak ada paksaan di dalam agama, maka di sini dijaga perhubungan dengan orang yang sedemikian. Ada kafir namanya kafir mu'amman. Jadi daripada mana kita tahu penjelasan kafir harbi, kafir dhimmi, kafir mu'ahad, kafir mu'amman, kalau bukan daripada praktikalnya Nabi SAW? Adakah Nabi memerangi kepada semua orang kafir? Tentu tidak. Adakah Nabi jahat kepada semua orang kafir? Tentu tidak. Bahkan kalau kita melihat di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala mendidik kepada Nabi SAW untuk menyikapi dalam muamalahnya hatta kepada orang bukan Islam dengan muamalah yang baik. Bahkan ada segolongan orang yang bersalah besar dengan Nabi, namun dimaafkan oleh Nabi SAW dan tidak dipaksa untuk memeluk kepada agama Islam. Bulan Ramadan, ketika Fathu Makkah terjadi, penaklukan kota Mekah, ketika jatuh ke tangan baginda Rasulullah SAW, sekian banyak musyrikin ada di kota Mekah pada waktu itu. Ini musyrikin yang dahulu memerangi Nabi, yang dahulu memusuhi Nabi, menyakiti Nabi dan seterusnya. Tapi saat itu, saat Nabi berada di Mekah, mereka bukan sebagai seorang yang memerangi Nabi. Mereka berada dalam keadaan mereka tidak mampu, mereka lemah. Dan Nabi melarang kepada kaum muslimin untuk menyakiti atau membunuh kepada orang tidak bersenjata walaupun dia bukan Islam. Hatta dia bukan Islam, selagi tidak memerangi kepada kita. Oleh sebab yang demikian, baginda bersabda, idhabu fa antum tulaqa, pergilah kamu, yakni wahai musyrikin Mekah, aku maafkan kamu semua. Tak dipaksa pun oleh Nabi untuk memeluk kepada agama Islam. Lalu bagaimana dengan sikap sebahagian orang yang melakukan perbuatan membunuh kepada orang bukan Islam, yang tak ada kaitan langsung kepada dia, yang tak menyakiti, tak berbuat apa, seperti bom bunuh diri, seperti melakukan hal-hal yang memudaratkan kepada orang lain, hatta kepada orang bukan Islam? Adakah ini orang yang berbuat untuk bom bunuh diri di tempat awam, tempat hatta orang bukan Islam? Kononnya mereka itu terobsesi dengan satu fahaman yang mengatakan ini satu jihad atau ini mati fisabilillah. Kan dia punya tarbiyah, dia punya maksud atau sebabnya ingin mempertahankan Islam, ingin menegakkan Islam dengan apa? Dengan cara yang dilarang oleh Islam. Apa sebabnya? Tidak memahami sirah Nabi Muhammad SAW. Bukankah baginda Rasulullah pernah didatangi oleh
oleh Adi bin Hatim. Adi bin Hatim, seorang Kristen, datang ke rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampai di rumah Nabi, masuk Isya belum? Isya belum lagi. Ketika didatangi oleh Adi bin Hatim, seorang Kristen, datang ke rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka dipersilahkan oleh Nabi masuk ke rumahnya. Setelah itu Nabi ini di rumahnya ada alas duduk untuk Nabi duduk supaya tak kotor. Maka diambil alas duduknya, diberikan kepada Adi bin Hatim. Katanya, duduklah kamu di atas alasku ini. Dan Nabi duduk di bawah. Yang duduk di tanah Nabi, bukan macam kita ada karpet, ada marmer dan ini di tanah. Nabi duduk di tanah. Adi bin Hatim dipersilahkan untuk duduk di atas alas duduknya Nabi SAW. Kata Adi bin Hatim, kamu yang lebih layak duduk. Kata Nabi, kamu tetamu. Dan kepada siapa Nabi bersikap demikian? Kepada seorang Kristen. Disikapi oleh Nabi dengan akhlak walaupun dia bukan Islam. Ini bahagian daripada ajaran Islam di dalam menyikapi kepada orang bukan Islam dalam konteks siapa orang bukan Islam itu daripada 4 kategori yang saya sebutkan, antara kafir harbi, kafir dhimmi, kafir mu'ahad, dan juga kafir mu'amman. Ini memahami ayat melalui sikap dan juga akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang terakhir adalah mengkaji sirah Nabi dan berbeza tentang sebutan sejarah berbandingkan kepada sirah, adalah untuk menjadi tauladan kepada para pendakwah untuk meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.
Sebab yang kelima perlunya kita memahami, mengkaji dan mendalami tentang sirah. Bila mana Rasulullah menjadi ikutan kepada seluruh manusia, maka beliau menjadi ikutan kepada pendakwah adalah lebih khusus, lebih spesifik, lebih berbeza berbandingkan diikutinya Nabi daripada aspek-aspek yang lain. Beliau diikuti sebagai seorang ayah, sebagai seorang suami, sebagai seorang sahabat. Ya, di situ ada tauladan pada baginda Rasulullah dan kita mengikutinya. Akan tetapi diikutinya Rasulullah oleh pendakwah berbeza dengan orang yang mengikuti Nabi bila mana selain beliau seorang pendakwah. Perbezaannya adalah pendakwah mempunyai tanggung jawab seperti tanggung jawab yang Allah berikan kepada para nabi untuk menyampaikan risalah dari Allah Subhanahu wa taala. Al-ulama warathatul anbiya. Para ulama itu pewaris kepada para nabi. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Innallaha akhadha", sesungguhnya Allah telah mengambil daripada para ulama minal mitsaq, janji dan sumpah, seperti mana Allah mengambil janji dan sumpah itu daripada para nabi. Yani Allah mengambil sumpah daripada para nabi dan juga daripada para ulama sama. Yani apa amanahnya? Apa itu amanahnya? Menyampaikan. Perbezaan ulama dengan para anbiya adalah para anbiya mendapat wahyu dan ismah, dijaga, dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala, sementara para ulama tidak memiliki keistimewaan seperti para anbiya. Anbiya dapat wahyu, para ulama tidak mendapatkan wahyu, melainkan mengambil daripada para nabi yang membawa wahyu, tapi tugasannya sama. Hikmah mengkaji sirah ini adalah khusus bagi para ulama untuk mengambil iktibar, disebabkan oleh karena tugasan para ulama memiliki tugasan yang sama dengan para anbiya, mendidik, mengajar dan berdakwah serta menyampaikan kepada umat manusia. Oleh sebab itu diletakkan oleh penulis di sini hikmah pengkajian tentang sirah adalah untuk menjadikan tauladan khusus bagi para ulama untuk meniru para anbiya di dalam berdakwah. Tentunya di dalam sirah Nabi SAW yang perlu untuk diambil oleh para ulama dan para pendakwah adalah beliau sebagai seorang muallim dan sebagai seorang murabbi, yakni pengajar dan juga pendidik. Untuk seorang menjadi pengajar dan pendidik, maka mesti menjadikan Nabi sebagai ikutannya. Macam mana Nabi mendidik? Macam mana Nabi mengajar? Tidak menyampaikan kecuali ikhlas karena Allah. Demikian para ulama tidak menyampaikan kecuali ikhlas karena Allah. Di dalam menyampaikannya tidak mengharapkan apa-apa balasan. Demikian para ulama seharusnya demikian. Di dalam menyampaikan dan mengajarnya penuh dengan hikmah. Ulama pun juga bila mana menyampaikan dakwah mesti penuh dengan hikmah. Tak boleh kasar, tak boleh kaku. Karena Nabi yang menjadi ikutan dalam menyampaikan adalah lembut dan tidak kasar serta tidak kaku. Di dalam menyampaikan dakwah dan mengajar, Nabi bersabar menghadapi kerenah daripada umatnya. Demikian pendakwah ataupun ulama bila mana dicaci atau tidak dihormati dan seumpamanya, ianya mesti mengambil pelajaran daripada baginda Rasulullah SAW, bagaimana beliau diusir, bagaimana beliau dihalau, bagaimana beliau tidak dihormati pada awal-awal dakwahnya, bagaimana beliau disakiti, sehingga dengan demikian menjadi ikutan kepada para pendakwah kepada Rasulullah SAW adalah lebih spesifik dan lebih khusus. Dengan demikian, bila mana pendakwah mengikuti kepada cara Rasulullah berdakwah, maka keberkesanannya dalam dakwah akan berkesan seperti mana berkesannya Rasulullah SAW di dalam berdakwah. Dan ada 5 perkara hikmah kenapa kita mengkaji sirah. Yang pertama adalah ingin memahami Islam melalui kepribadian Rasulullah. Yang kedua, pengkajian tentang sirah tujuannya adalah untuk menjadikan Nabi tauladan, yakni bukan hanya sekedar cerita, bukan hanya sekedar tahu tentang Islam, tetapi menjadi ikutan.
bagi kita. Yang ketiga adalah untuk memahami Al-Quranul Karim melalui sirah Nabi SAW. Yang keempat, untuk menambahkan wawasan kita di dalam mengetahui hukum hakam, dalam mengetahui akidah, dalam mengetahui akhlak, juga melalui sirah Nabi SAW. Yang terakhir, yang kelima adalah untuk menjadi tauladan khusus bagi para pendakwah, untuk menjadikan Nabi yang Nabi muallim dan murabbi, agar supaya pendakwah pun mempunyai sifat yang sama seperti baginda Rasulullah SAW. Kaum muslimin muslimat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Syekh dalam kitabnya kemudian memperbahaskan tentang perjalanan perkembangan ilmu sirah. yakni bila sirah ini ditulis. Saya ingat saya tak perlu nak membahaskan panjang lebar, hanya beberapa poin yang ingin saya sebutkan. Katanya penulisan pertama sirah Nabi SAW pada tahun pada penghujung abad yang pertama, yakni tahun 90-an, ditulis oleh Urwah bin Zubair. Setelah itu barulah muncul sirah-sirah yang lain, Al-Imam Al-Tabari, Al-Imam Ibn Hisham, Al-Imam Ibn Ishaq, banyak menuliskan sirah yang sampai saat ini pun juga masih banyak lagi orang yang mengkaji dan mendalami sirah Nabi SAW, terkadang daripada aspek yang berbeza. Ada menulis tentang An-Nabiul Muallim, Nabi guru, Nabi sebagai seorang guru, dikaji sirah Nabi sebagai guru bagaimana. Atau dikatakan Nabi seorang suami mithali, dikaji bagaimana di beliau seorang suami daripada aspek kekeluargaan. Wahakadha, masing-masing berusaha untuk menceritakan akhlak Nabi SAW melalui pemahaman penulis terhadap kepribadian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kemudian Syekh menyebutkan dalam kitabnya juga tentang sejarah pemilihan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sebagai nabi. Hadirin hadirat, kenabian ini adalah bukan satu perkara, bukan satu keistimewaan yang boleh dicari dan boleh didapat oleh seseorang. Berbeza dengan kewalian, berbeza dengan kesolehan seseorang. Untuk menjadi orang saleh, seorang boleh menjadi orang saleh. Untuk menjadi seorang alim, seorang boleh untuk menjadi orang berilmu. Dengan belajarnya, dia akan menjadi seorang berilmu. Dengan ibadahnya, dia akan menjadi orang yang saleh. Untuk menjadi orang yang menjadi wali min awliyaillah, maka dia pun dengan usaha ibadahnya boleh menjadi wali min awliyaillah. Untuk menjadi nabi, tidak ada satu panduan seorang boleh menjadi nabi sehingga kalau dia berbuat sesuatu boleh menjadi nabi. Tidak ada. Ini perbezaan antara kenabian dengan kewalian. Kewalian boleh didapat oleh seseorang kalau dia rajin beribadah, bertakwa kepada Allah, meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah, maka dia akan menjadi wali min awliyaillah. Tetapi untuk menjadi nabi tidak ada panduannya, sebab ianya adalah satu hadiah, satu pilihan dari Allah Subhanahu wa taala kepada sesiapa yang dipilih oleh Allah. Oleh sebab itu di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda bersabda tentang status Nabi sebagai seorang Nabi. Katanya, Innallaha astafa Kinana min waladi Ismail. Allah ini memilih daripada keturunan daripada keturunan Ismail seorang bernama Kinana. Keturunan Nabi Ismail banyak. Daripada sekian banyak dipilih untuk menjadi orang yang terpilih seorang bernama Kinana. Apa maksudnya menjadi seorang terpilih? Maksudnya di sini adalah untuk menyimpan benih yang dipilih oleh Allah untuk menjadi nabi. Tempat simpanannya benih itu disimpan pada orang-orang yang dipilih, sehingga tidak semua orang boleh menyimpan benih seseorang yang akan dipilih atau dilantik oleh Allah untuk menjadi nabi. Di zaman ayah Nabi SAW yang bernama Abdullah.
Ayah Nabi bernama Abdullah. Dalam perjalanannya ketika ingin merisik kepada Siti Aminah, berjalan dengan ayahnya Abdul Muttalib berjalan dengan putranya Abdullah untuk merisik Siti Aminah. Di tengah perjalanan ketika Abdul Muttalib sedang sibuk dengan sesuatu, seorang perempuan Yahudi mengatakan kepada Abdullah ayah Nabi, "Ya Abdullah, mahukah kamu bersama dengan aku sesaat? Aku beri kepada kamu bayaran, sejumlah bayaran yang ayah kamu dahulu pernah korbankan onta untuk menyelamatkan kamu." Kita masih belajar di sekolah rendah, diajarkan kalau dahulu Abdul Muttalib ini pernah bernazar untuk menyembelih anaknya. Dia kata, kalau aku ada 10 orang anak, aku sembelih salah seorang daripada mereka. Waktu itu Abdul Muttalib tak banyak anak laki-laki, maka dia bernazar, kalau ada 10, aku sembelih salah seorang daripada mereka. Allah kasih 10. Maka dia kena tunaikan nazarnya, diundi nama-nama daripada anak-anak itu, keluar nama Abdullah. Orang-orang di Mekah pun tak bersetuju, jangan Abdullah. Yang lain tak apa, diundi balik, keluar nama Abdullah. Ya, kita nampaknya seorang mengundi, Allah juga memainkan peranannya berkehendak untuk keluar juga nama Abdullah, untuk menunjukkan hikmah di sebalik apa yang dikehendaki oleh Allah yang orang lain tak tahu. Jangan menyangka apa saja yang berlaku di atas muka bumi ini berlaku tanpa ada hikmah. Ada hikmah, hanya manusia yang tidak tahu. Termasuk apa yang berlaku dengan orang Islam di mana saja mereka berada, termasuk dengan apa saja yang berlaku kepada umat Islam. Daripada pembantaian dan pembunuhan, termasuk daripada pembantaian dan pembunuhan, ada hikmah yang kita tak tahu. Allah berfirman dalam Al-Quran, "Walau sya'allahu ma fa'alu." Kalau Allah berkehendak sesuatu untuk mereka tidak berbuat, untuk mereka tidak mampu berbuat kepada orang Islam, mereka tak akan mampu berbuat. Kalau Allah berkehendak untuk mereka tidak berbuat, mereka tak akan mampu berbuat. Tapi berbuat juga. Dengan begitu ada masyiah, ada kehendak, ada hikmah yang Allah letakkan di situ, yang kita tidak tahu apa di sebalik rahasia yang Allah simpan. Maka ketika itu orang-orang Mekah mengatakan kepada Abdul Muttalib, jangan disembelih Abdullah. Lalu macam mana kita nak tunaikan kita punya nazar? Kemudian datang kepada seorang Arrafah. Arrafah ini macam orang yang menjadi rujukan dalam hukum hakam pada zaman jahiliyah dahulu. Datang kepada dia, katanya macam mana? Aku nak selesaikan nazar aku, nak bayar kafarah nazar ni macam mana? Kan kata Arrafah itu mengatakan, undi nama Abdullah dengan nama onta. Kalau keluar Abdullah, tambah lagi ontanya sampai keluar nama Abdullah, baru cukup. Diundi dengan satu onta, antara onta dengan nama Abdullah, keluar nama Abdullah, tambah lagi 2 onta, keluar nama Abdullah, tambah lagi 3 onta, sampai 100 onta. Kata Abdul Muttalib, sudah keluar 100 onta, sudah nilainya 100 onta, diundi keluar nama onta. Katanya, aku kena undi sekali lagi, betul ke onta atau dah diundi sampai 3 kali keluar nama onta. Katanya, kalau begitu inilah kafarahnya atau ganti daripada nazarnya. Disembelih 100 onta, 1 Mekah dihidangkan makanan oleh Abdul Muttalib. 100 onta disembelih. Kita kalau 1 lembu berapa orang di sini? Karena ini 100. 1 Makkah sampai ke pedalaman pun dibagi makan. Alhasil, kata perempuan Yahudi itu mengatakan kepada Abdullah,
Aku bagi kepada kamu 100 onta kalau kamu bersama dengan aku. Kata mengajak berzina, katanya ammal haram fal mamatu dunahu. Wahai perempuan Yahudi, kamu mengajak aku berbuat perkara yang haram, aku lebih baik mati berbandingkan berbuat perkara yang haram. Idan Abdullah ayah Nabi tahu halal dan haram, tahu mana nikah mana zina. Kalau begitu dia beriman tak beriman? Ya beriman. Kalau tak beriman macam mana nak? Enggan untuk berbuat hatta dibayar. Setelah merisik kepada Siti Aminah dan sudah kahwin, selepas berkahwin, ayah Nabi Abdullah ini ketika lalu di rumah si Yahudi tadi, perempuan Yahudi, perempuan Yahudi itu tidak lagi menawarkan dirinya seperti mana ketika Abdullah belum kawin. Kata Abdullah ayah Nabi, biasa engkau kacau aku? Apa kata orang sini? Mengurat. Biasanya orang laki mengurat, ini orang perempuan mengurat. Biasanya engkau kacau aku, saat ini engkau tidak kacau. Kata perempuan Yahudi itu bagi tahu, cahaya yang aku nampak sebelum ini dah tak nampak lagi. Kemana pergi? Kepada rahim Siti Aminah. Berpindah daripada sulbinya Abdullah kepada rahim Siti Aminah. Dijaga oleh Allah supaya tak berada di sembarang orang. Allah berfirman, wa taqallubaka fis sajidin. Perpindahanmu itu wahai Rasulullah Muhammad ada pada orang-orang yang sujud di sulbi, orang-orang yang sujud di rahim, orang-orang yang sujud kepada Allah. Abdullah bin Abbas menafsirkan demikian. Sayyiduna Abbas bin Abdul Muttalib, Abbas bin Abdul Muttalib, bapak saudara Nabi SAW, mengatakan, ya Rasulullah, izinkan saya puji kepada kamu. Kata Nabi, qul la yafdudillahu faka. Pujilah aku, semoga Allah menjaga mulut kamu. Meminta izin memuji kepada Nabi. Dengan apa? Dengan qasidah. Kata Nabi, apa kata Nabi SAW ketika Abbas meminta izin memuji? Nabi kata jangan. Nabi kata bid'ah. Nabi kata salah. Kata Nabi, pujilah aku, semoga Allah menjaga mulut kamu yang memuji aku. Ya, memuji kepada Nabi satu perintah daripada Nabi SAW, dia sendiri yang suruh. Kemudian kata Abbas bin Abdul Muttalib ketika didoakan oleh Nabi, semoga Allah menjaga mulut kamu. Abbas bin Abdul Muttalib usianya panjang, ketika meninggal dunia didapati tak ada satu gigi Sayyidina Abbas yang lepas daripada tempatnya. Biasanya orang kalau sudah usia ini lewat, sudah tua, satu lepas, dua lepas, lama-lama pakai gigi palsu. Ini Abbas bin Abdul Muttalib lengkap, walaupun tak pakai ubat apa. Ubatnya adalah doa Nabi SAW. Katanya dalam bait syairnya mengatakan, kamu ini wahai Rasulullah Muhammad dipindah daripada sulbi orang yang baik kepada rahim orang yang baik. Tungqalu min sulbin ila rahimin. Kamu berpindah daripada sulbi orang yang baik kepada rahim orang yang baik. yakni berpindah. Kamu berada dalam sulbi Nabi Nuh ketika berada dalam bahtera. Kamu berada dalam sulbi Nabi Ibrahim ketika dicampakkan ke dalam api oleh Namrud. Di situ ada Rasulullah SAW, bagaimana Nabi Ibrahim akan disentuh oleh api, sementara di dalam sulbinya ada Rasulullah yang menjadi penutup kepada seluruh para anbiya. Allah seru kepada api, wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wahai api, sejuk kamu dan nyamanlah kamu bersama dengan Ibrahim. Api itu menyala berhari-hari, Nabi Ibrahim sejuk di dalam. Api itu panas apa sejuk? Panas. Yang diambil
diambil oleh Allah pada api, bukan apinya dipadamkan, apinya menyala tetap, panasnya saja diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini keajaiban yang ada kepada iman, berbeza dengan apa yang difahami oleh hasil logikal. Kita kalau berbicara atau belajar ilmu sebab musabab logikal ya, adanya cause, adanya efek, adanya sebab, adanya akibat. Sebagai seorang beriman, terkadang sebab ada, akibat tak ada. Terkadang akibat ada, sebab tak ada. Karena segala-galanya tertakluk dengan ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Api itu sifatnya panas, adanya api, adanya panas. Tapi apinya Nabi Ibrahim, apinya ada, panasnya tak ada. Api itu sifatnya membakar, tapi apinya Nabi Ibrahim, apinya ada, sifat membakarnya tak ada. Diambil oleh Allah sifatnya. Allah berhak untuk berbuat apa saja itu. Api pun juga ciptaannya Allah Subhanahu wa taala. Terkadang ada orang yang ingin minum, menghilangkan haus dahaga dengan minum, minumnya dibuat, hausnya tak hilang. Dalam peperangan yang berlaku di Karbala dahulu, ketika ada seorang yang membunuh kepada keluarga baginda Rasulullah SAW, maka didoakan semoga Allah tidak mengenyangkan perut kamu, didoakan oleh Sayyidina Husain. Dia pergi ketika haus minum air, dia haus minum air, airnya diminum, hausnya tak hilang. Dia minum lagi sampai kembang perutnya, hausnya tak hilang. Bukankah sifat air itu boleh menghilangkan haus dan dahaga? Ya, tapi kalau diambil oleh Allah Subhanahu wa taala sifat menghilangkan hausnya, airnya diminum, hausnya tak hilang. Ini menunjukkan kuasanya Allah tidak tertakluk dengan cause dan efek. Segala-galanya boleh terjadi dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Perempuan yang mandul boleh hamil atau tak boleh? Tak boleh hamil. Undang-undang manusia mengatakan demikian. Istrinya Nabi Zakaria mandul, tapi boleh hamil juga dan boleh melahirkan juga. Dan tiada sesiapa yang mengatur Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berbuat apa saja yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Dalam hal ini baginda Rasulullah SAW disimpan, dijaga oleh Allah daripada sulbi seseorang kepada rahim seseorang sampai kepada kedua ibu bapa Nabi SAW. Dengan demikian kenabian itu adalah satu pilihan dari Allah dan bukan satu tempat yang kita boleh untuk mencarinya dan boleh untuk menjadi nabi. Macam zaman kita sekarang ada seorang bukan hanya laki-laki, perempuan pun tak jadi nabi. Allah alam apa masuk di otaknya, dia mimpi apa dah jadi nabi. Ada atau tak ada? Ada. Sebab tidak memahami kalau kenabian ini adalah pilihan daripada Allah Subhanahu wa taala. Innallaha astafa Kinanah min walad Ismail. Allah pilih Kinanah daripada keturunan Ismail. Wastafa Quraisyan min Kinanah. Allah pilih keturunan Kinanah namanya Quraisy. Quraisy itu asal namanya Fihr. Wastafa Hashiman min Quraisy. Astafa min Quraisy Hashim. Dan Allah memilih daripada keturunan Quraisy seorang namanya Hashim. Keturunan Quraisy banyak, yang dipilih oleh Allah namanya Hashim. Wastafani min Bani Hashim. Dan Allah pilih aku, yakni Rasulullah, daripada keturunan Bani Hashim. Keturunan Bani Hashim ramai, yang dipilih oleh Allah untuk menjadi nabi siapa? Nabi Muhammad SAW. Dengan demikian kenabian itu adalah pilihan dari Allah Subhanahu wa taala. Tiada sesiapa berhak untuk melantik dirinya sebagai nabi. Oleh karena nabi ini satu pilihan dari Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan memilih, pastinya akan memilih nabi daripada keturunan yang baik, daripada asal usul yang baik. Oleh sebab itu, nabi ketika memperkenalkan tentang dirinya, nabi bukan hanya memperkenalkan
dirinya, ayahnya dan juga atuknya, tetapi disebutkan sampai datuknya lebih daripada 20 generasi disebutkan oleh baginda Rasulullah SAW. Ketika ditanya tentang Rasulullah, siapa engkau? Nabi menyebutkan tentang ana Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. 20 disebutkan oleh Nabi SAW keturunannya. Apa agaknya? Kenapa tak sebut Muhammad bin Abdullah bin Hashim bin Abdul Muttalib bin Hashim? Kenapa sampai disebutkan sampai 20? Kalau bukan ingin memaklumkan dan memberitahukan pentingnya untuk menjaga nasab, pentingnya mengetahui keturunan, dan pentingnya mengetahui asal usul Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faham dong? Nabi bersabda di dalam hadis, ta'arrafu li ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum. Kenalilah nasab kamu untuk kamu dapat bersilaturahim antara kamu. Kenal nasab, tahu kerabat. Tak kenal nasab, tak tahu kerabat. Baginda mengambil berat tentang nasab ini, sampai kepada keturunan Nabi Ismail. Antara Nabi dengan Nabi Ismail itu, antara Nabi dengan Kinanah saja lebih kurang dalam Adnan. Daripada Nabi ke Adnan lebih kurang itu dalam 20. Adnan kepada Ismail ada perbezaan pendapat yang mengatakan berapa jarak antara Adnan dengan Nabi Ismail. Falhasil jaraknya adalah ribuan tahun antara Nabi dengan Nabi Ismail. Walau demikian, mengambil beratnya Nabi tentang nasab, Nabi pernah bersabda kepada para sahabat sebelum wafat. Katanya, satu hari kamu nanti akan menawan kota Mesir. Akan menawan kota Mesir. Mesir dahulu dikuasai oleh raja bernama Muqawqis. Muqawqis ini raja Mesir pernah dihantar surat oleh Nabi diajak memeluk Islam. Enggan untuk memeluk Islam, tetapi tidak menghina atau tidak merendahkan kepada Nabi. Justru membalas surat Nabi dengan baik. Apa balasannya? Diberikan oleh Raja Muqawqis hadiah untuk Nabi, keledai dan juga hamba sahaya, yaitu Maria Al-Qibtiyah, yang akhirnya Maria itu menjadi ibu kepada Ibrahim, putra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu daripada mana? Daripada Mesir. Maria Al-Qibtiyah. Neneknya Nabi, istri kepada Nabi Ismail, siapa namanya? Istri kepada Nabi Ibrahim. Siapa namanya? Selain Siti Sarah. Ayo kita lepas kelas ada exam ya. Istri Nabi Ibrahim namanya Siti Hajar. Siti Sarah yang pertama, yang kedua adalah Siti Hajar. Siti Hajar daripada mana? Daripada Mesir. Nabi berpesan kepada sahabat, satu hari nanti kamu akan menawan Mesir. Berbuat baiklah kamu kepada penduduk Mesir, karena kamu mempunyai hubung kerabat dengan mereka. Di manakah letak kekerabatan orang Arab di zaman itu, zaman Nabi, dengan orang Mesir? Orang Arab di Mekah majoriti keturunan daripada Quraisy. Quraisy keturunannya Ismail. Ismail anaknya Siti Hajar. Yang bermakna neneknya orang Quraisy daripada mana? Daripada Mesir.
Kata Nabi, berbuat baik kamu kepada mereka karena kamu ada hubungan kerabat dengan mereka. Berapa jaraknya? Oh, berapa? Demikian Nabi mengambil berat tentang masalah kerabat melalui nasab. Bahkan dijadikan sebagai satu ancaman dan dosa besar bila mana seseorang menodai orang lain pada nasabnya. Bahkan di dalam Quran ada hukum keras disebat 80 kali kepada orang yang berbuat qadzaf karena menodai nasab orang lain. Jadi nasab ini bukan hanya masalah kecil, dia masalah marwah, ada hubung kait dengan agama. Oleh sebab itu di dalam Al-Quranul Karim Allah menurunkan ayat yang berkaitan dengan orang yang menasabkan bukan kepada bapaknya, turun ayat menegur, turun ayat memperbetulkan. Dahulu tradisi orang Arab membinkan anak angkat dengan ayah angkatnya. Rasulullah membela anak angkat namanya Zaid. Zaid itu anaknya kepada Harithah. Satu ketika dahulu dipanggil Zaid bin Muhammad, padahal ayah sebenarnya Harithah. Karena tradisi Arab waktu itu hal itu boleh berlaku, maka semua orang pakai anak angkat dibinkan kepada ayah angkatnya. Ketika keadaan kaum muslimin sudah mulai mantap imannya, turun firman Allah memperbetulkan yang tidak betul, meluruskan yang salah. Ud'uhum li abaihim, panggillah mereka sesuai nama bapak mereka itu siapa. Fa illam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din. Kalau kamu tak tahu ini bapaknya, orang ini bapaknya siapa, maka dia adalah saudara kepada kamu, tidak dibinkan kepada sesiapa selain daripada bapaknya sendiri. Dan dengan demikian nasab ini mempunyai kedudukan tersendiri sehingga dijelaskan di dalam Al-Quran dan juga sabda Nabi SAW supaya berhati-hati berkenaan dengan nasab. Di antara dosa besar at-ta'nu fil ansab. At-ta'n fil ansab, orang menikam orang lain pada nasabnya. Macam mana menikam orang lain pada nasabnya? Seperti dikatakan kamu bukan anak ayah kamu, qadzaf. Karena menafikan nasab daripada bapaknya adalah menafikan nasab anak tersebut. Dengan demikian nasab ini mempunyai beberapa hikmah. Yang pertama untuk mengenali keluarga supaya kita dapat bersilaturahim. Nasab juga adalah identiti marwah seseorang yang kalau dinodai maka ia adalah termasuk dosa besar. Baginda Rasulullah ketika memperkenalkan dirinya, memperkenalkan tentang nasab dan keturunannya sampai kepada seorang bernama Adnan. Beliau dilahirkan di kota Mekah dan kelahiran beliau, tahun kelahiran beliau dinamakan tahun gajah. Ya, kenapa Nabi dinamakan atau dikatakan lahir pada tahun gajah? Dahulu orang Arab tidak menggunakan kiraan tahun Masehi untuk menjadikan kalender mereka, tetapi mereka menjadikan kalender mereka itu bergantung kepada peristiwa-peristiwa yang besar terjadi di zaman mereka. Masa kelahiran Nabi tak jauh daripada peristiwa gajah yang dipimpin oleh Abraha daripada Yaman untuk menghancurkan Ka'bah, yang akhirnya Allah menghantarkan burung ababil untuk menghalangnya. Peristiwa itu terjadi, tak jauh daripada peristiwa itu lahirlah Rasulullah SAW. Maka dikatakan kelahiran Rasulullah pada tahun gajah. Tak ada bilangan ya. Kalau sekarang 1440, ya kan? Daripada mana? Bukan daripada kelahiran Nabi, daripada hijrahnya Nabi SAW. Dan hijrah dijadikan pilihan karena peristiwa hijrah adalah peristiwa yang merubah
keadaan dan nasib umat Islam berbandingkan kepada peristiwa-peristiwa selain daripada peristiwa hijrah. Wulida yatiman, dilahirkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada hari Itsnain, tepatnya adalah 12 Rabiul Awal. 12 Rabiul Awal. Wulida yatiman, beliau dilahirkan dalam keadaan yatim. Ayahnya meninggal dunia ketika ibunya, yakni ibu Nabi, sedang hamil 2 bulan. Ayahnya meninggal dunia di Madinah. Ayah Nabi meninggal di kota Madinah. Apa sebabnya? Disebabkan oleh karena ayah Nabi terkena wabak penyakit panas di Madinah yang cukup dahsyat, dan memang ketika itu ada wabak. Yang terkena adalah ayah Nabi dan meninggal di kota Madinah ketika menziarahi keluarga dari sebelah nenek ayah Nabi yang daripada Bani An-Najjar, berasal daripada Madinah. Ayah Nabi ziarah ke sana, kemudian wabak itu kena kepada beliau dan meninggal dunia dan dikuburkan di kota Madinah. Saat itu mendapat kabar, Siti Aminah mendapat kabar waktu sedang hamil dalam usia 2 bulan kandungannya, ketika Nabi berada dalam kandungan Siti Aminah. Setelah sekian lama dalam kandungan, maka lahirlah Rasulullah SAW pada tarikh tersebut. Dan seperti mana kebiasaan orang Arab pada ketika itu, membawa anaknya untuk disusukan kepada perempuan-perempuan yang berasal daripada pedalaman, daripada desa, daripada kampung. Disebabkan oleh karena perempuan yang hidup di pedalaman lebih kuat, lebih bersih, lebih fitrah, lebih suci, tidak terdedah dengan kemodenan bandar. Ianya adalah merupakan satu usaha supaya anak yang disusui itu mendapat kesan daripada susu orang yang bersih, sehingga kepribadian dan sifat anak itu adalah bersih juga. Oleh sebab itu, kita perlu tahu ibu yang menyusu itu membawa kesan kepada anak yang disusu. Oleh sebab itu, jangan biasa ketika menyusui anak tengok sinetron. Lebih-lebih lagi kalau sinetron itu sedih, ibunya pun menangis juga sedang menyusu anaknya. Nanti anaknya pun jadi orang sedih selalu. Saya bawa satu cerita. Seorang ibu menyusui kepada anaknya. Ini dalam kisah dan cerita dalam hadis. Anak itu ketika disusui oleh ibunya, si ibu nampak seorang lelaki sedang berjalan dengan penuh kemegahan, dengan penuh kemewahan. Ibunya berdoa, "Ya Allah, jadikan anakku seperti orang itu." Anaknya cabut susu daripada menyusu, dan dia mengatakan, "Ya Allah, jangan kau jadikan aku macam orang itu." Kemudian menyusu balik. Nampak orang lain dihalau, dipukul, diperli. Ibunya berdoa, "Ya Allah, janganlah kau jadikan anak aku macam orang itu." Anaknya melepaskan daripada menyusu dan mengatakan, "Ya Allah, jadikan aku seperti orang itu." Ternyata orang yang pertama yang lalu dengan kemegahan dan kemewahannya orang yang fasik. Hartanya entah hasil rompak mana, curi mana, Sementara orang yang kedua adalah orang yang bertakwa, yang saleh, yang sedang diganggu oleh orang lain dan dia bersabar dan tidak menyikapi dengan sikap yang tidak baik. Maka menjadi orang yang pertama, mahu menjadi yang kedua, karena yang kedua adalah orang yang baik. Kenapa anak itu cabut dirinya daripada menyusu ketika ibunya menyusu dan berdoa, "Ya Allah, jadikan anakku macam dia." Dicabut, "Ya Allah, jangan kau jadikan aku." Khawatir daripada doanya itu, susu yang mengalir ke dalam anak itu saat ibu berdoa, jadi anak itu macam dia. Faham dong? Oleh sebab itu, tradisi orang Arab satu ketika dahulu menyusukan anaknya kepada perempuan daripada pedalaman, tujuannya adalah
untuk mempunyai kepribadian, untuk mempunyai sikap, dan orang-orang yang pedalaman adalah lebih suci, tidak terdedah dengan kemodenan bandar berbandingkan dengan orang-orang berada di bandar. Maka disusuilah baginda Rasulullah oleh Siti Halimah As-Sa'diyah. Kita semua sedia maklum ketika berada di rumah Siti Halimah As-Sa'diyah, keajaiban demi keajaiban berlaku kepada Siti Halimah. Ketika membawa Nabi, awalnya susunya kering karena terlalu panas dan kemarau, sehingga anak Siti Halimah yang lain, saudara susu Nabi, tak dapat menyusu karena susu Siti Halimah kering. Tetapi ketika Nabi diangkat oleh Siti Halimah, maka susu itu mengembang, sehingga dapat manfaatkan oleh Nabi dan juga oleh saudara susu Nabi yang merupakan putra kepada Siti Halimah As-Sa'diyah. Kambing yang dibawa oleh Halimah As-Sa'diyah dan suaminya awalnya pun kurus dan juga tak bersusu. Ketika Nabi dibawa, maka kambing itu mengembang, susunya dapat diminum oleh Siti Halimah dan oleh suami Siti Halimah. Transport yang dinaiki oleh Siti Halimah yang awalnya slow, tak ada speed yang laju, ketika Nabi dibawa, maka dia mendahului yang lain menuju ke kampungnya. Rumah Siti Halimah, falhasil keberkatan demi keberkatan Allah tunjukkan kepada Siti Halimah As-Sa'diyah, karena telah berada di tempat Siti Halimah orang yang membawa berkat, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Syekh Al-Buti di sini mengatakan, dahulu yang diceritakan tentang satu ketika dahulu musim Ar-Ramadah. Musim Ramadah ini musim kemarau panjang, sehingga orang di Mekah atau di Madinah waktu itu kebuluran, lapar. Di zaman pemerintahan Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu, zaman pemerintahan Sayyidina Umar, sehingga salah seorang daripada mereka yang berada di Madinah menyembelih kambing ingin makan. Ternyata kambing itu setelah disembelih dan dibuka kulitnya, dalam kulit itu tak ada daging, bermakna kulit dah lekat dengan tulang. Ya, ini nak menunjukkan kambingnya pun tak ada apa yang boleh dimakan. Maka dia melihat kambing pun begitu, dia tak boleh nak kawal lagi perasaannya, dia teriak, "Wa Muhammadah!" Dia panggil nama Nabi Muhammad SAW. Dia pun ziarah bagi Rasulullah, berdoa kepada Allah, bertawassul, memberitahukan ini manusia sedang kebuluran sekarang ini, mengatakan kepada Nabi SAW, kau berdoa kepada Allah bagaimana supaya umat ini dapat terselamatkan. Falhasil, ini yang cerita siapa? Al-Imam Ibnu Katsir di dalam Al-Bidayah wan Nihayah, ya kan? Itu sahabat tadi bagaimana ketika ketika berada dalam keadaan tertekan, pergi ziarah Nabi Muhammad SAW. Nah, dan dia berteriak, "Ya Muhammad, wa Muhammadah, hai Muhammad, ini umatmu susah ini." Lepas ziarah dia balik rumah. Malam dia tidur, dia mimpi Nabi SAW. Nama sahabat itu siapa? Al-Hilali, macam tu, namanya Harith Al-Hilali atau hanya sekitar. Falhasil, dalam mimpinya baginda Rasulullah mengatakan kepada dia, "Sampaikan salam aku kepada Umar bin Khattab. Bagitahu kepada dia supaya al-kayyis, jadilah orang bijak. Bangun tidur, jumpa dengan Amirul Mukminin Umar, diceritakan kepada Sayyidina Umar. Maka istahwal, diambil benda ini serius oleh Sayyidina Umar bin Khattab, karena pesanan itu ditujukan kepada Sayyidina Umar. Maka Sayyidina Umar pun panggil di punya sahabat dan menteri-menteri yang bersama dengan beliau, ditanya oleh Sayyidina Umar, "Apa pendapat kamu tentang aku?" Kata mereka para sahabat yang hadir,
Ya Amirul Mukminin, ya, iyalah ini macam pelik soalannya apa? Tanya tentang siapa tak kenal dengan Sayyidina Umar. Barulah Sayyidina Umar mengatakan, aku bertanya kepada kamu karena fulan bin fulan bercerita begini dan begitu. Ketika diceritakan kepada sahabat-sahabat Sayyidina Umar yang lainnya, maka mereka mengatakan kunci masalah yang sedang kita hadapi daripada kebuluran dan musim kemarau ini, kunci untuk terangkatnya semua ini ada kepada engkau wahai Amirul Mukminin, sebab Nabi mengatakan hendaklah kamu wahai Umar menjadi orang yang bijak, menjadi orang yang bijak. Yani kuncinya ada kepada siapa? Kepada Sayyidina Umar. Apa yang Sayyidina Umar gunakan untuk terselesaikan daripada musim kemarau panjang ini? Dia panggil Abbas bin Abdul Muttalib, bapak saudara Nabi, dipegang oleh Sayyidina Umar. Sayyidina Umar berdoa, ya Allah, dahulu di masa hidupnya Nabi kamu, dan ya Allah, di masa hidupnya Nabimu kami bertawassul dengan Nabi masa hidupnya. Setelah wafatnya Nabimu kami bertawassul dengan ahli keluarga Nabi kamu. Yani siapa? Sayyidina Abbas. Lepas doa hujan turun. Keberkatannya siapa? Keberkatannya Sayyidina Abbas. Mana mulia Sayyidina Abbas dengan Sayyidina Umar? Sayyidina Umar lebih mulia. Lalu kenapa Sayyidina Umar bertawassul kepada Sayyidina Abbas? Karena Sayyidina Abbas ahli keluarga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yang ini terkait dengan nasab yang tidak dimiliki oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Ada kelebihan yang ada pada Sayyidina Abbas yang tidak ada kepada Sayyidina Umar dari segi aspek nasabnya, ada hubung kait kerabat dengan baginda Rasulullah lebih dekat. Kata penulis di sini mengatakan, kalau Abbas atau ahli keluarga Nabi menjadi sebab turunnya hujan, kalau Nabi macam mana? Ya tentunya lebih daripada ahli keluarganya. Ahli keluarga Nabi diberi barakah karena Nabi. Kalau Nabinya ya sumber keberkatan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka ketika dibawa oleh Siti Halimah, maka berubah keadaan rumah tangga Siti Halimah menjadi berkat, menjadi makmur, menjadi tempat yang terpenuhi segala keperluan daripada Siti Halimatus Sa'diyah. Ketika Nabi masih remaja, masih kecil, mengembalakan kambing. Kambing yang dibawa oleh Nabi, tempat di mana Nabi bawa kambing tumbuh rumput di situ. Nak kambing pun makan. Jiran sebelah pun bawa juga gembala, tapi balik tak kenyang, tak ada makanan juga. Kata rumah sebelah mengatakan, kamu bawa kambing di tempat itu budak Quraisy yang gembalakan kambingnya, tempat yang sama. Falhasil keberkatan diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan berakhirlah keberadaan Nabi di tempat atau di kampung Siti Halimah dengan berlakunya belah dada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yang kita tidak perlu untuk nak memasuki terlalu mendetail peristiwa itu, melainkan meyakini kalau peristiwa itu terjadi dan hikmah yang dikehendaki oleh Allah daripada perbuatan malaikat yang membelah dada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah menambahkan kesucian di dalam hati dan jiwa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ma akhrajal amlaku min qalbihi adha walakinnahu zaduhu tuhran ala tuhri, kata Al-Habib Ali bin Hasan Al-Habsyi. Bukanlah malaikat membelah dada Nabi mengeluarkan hati Nabi dibersihkan karena hati Nabi kotor, tidak, tetapi ditambahkan kesucian demi kesucian. Demikian yang berlaku kepada peristiwa terbelah dada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, saya rasa sampai di sini dulu. Kelas yang akan datang kita akan memperbahaskan tentang perjalanan baginda Rasulullah menuju Asyam. Apa hikmah di sebalik Nabi keluar dalam usia yang masih remaja, waktu itu membantu bapak saudaranya, dan ini menunjukkan sikap cekap Nabi dan sifat tidak ingin menyusahkan orang lain. Abu Talib bapak saudara Nabi susah, Nabi membantu bapak saudaranya untuk ringan beban
dalam bekerja, maka dia pun ikut bersama dengan bapa saudaranya untuk membantu berniaga mencari rezeki. Dan kita akan bahaskan tentang bagaimana seorang itu berusaha untuk meringankan beban orang lain dan lebih membantu kepada orang dan tidak menyusahkan kepada orang lain. InsyaAllah pada kelas yang akan datang kita akan bahaskan hal tersebut dan juga hadis Nabi SAW. Hari ini adalah sebagai mukaddimah kepada pertemuan kali ini dalam pembacaan kitab sirah, dan akan datang insyaallah kita akan baca 2 kitab supaya supaya bervariasi ilmu yang kita bahas dan kitab yang kita bahas. Mudah-mudahan ada manfaatnya untuk kita semua insyaallah. Kita berdoa kepada Allah mudah-mudahan majlis kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, ditanamkan dalam hati dan jiwa kita mengenali Islam melalui sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan Allah anugerahkan mencampakkan dalam hati dan jiwa kita semangat peneladanan kepada baginda Rasulullah dalam segala perbuatan yang dilakukan oleh beliau, dan mudah-mudahan dibuka oleh Allah kepada kita memahami rahasia di sebalik setiap akhlak yang dituju oleh beliau, dan kita dapat melakukannya, dibuka rahasianya oleh Allah supaya kita istiqamah menjalankan akhlak Nabi Muhammad SAW, dan dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala indahnya hidup berakhlak dengan akhlak Nabi SAW, baik terhadap keluarga, terhadap kawan, dan terhadap masyarakat secara umum insyaallah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan tambahan dan wawasan ilmu yang luas kepada kita, dan dapat dimanfaatkan ilmu itu kepada ahli keluarga kita, kepada anak-anak kita, kepada sahabat kita insyaallah. Dan mudah-mudahan Allah berkati pihak masjid yang menjadi sebab terlaksananya majlis pada hari ini, diberikan oleh Allah hidayah dan taufik insyaallah, dan kepada kita semua mendapatkan ilmu bermanfaat insyaallah. Amin Allahumma amin. Ala hadzal wasal syamil khairin wal akhirah wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.